ngajar ya, nyuruh telak nyuruh telak. Jangan ramai mana mai bujuk. Baru kali ni campur bujuk. Jangan ramai campur bujuk. Kau nak jaga dulu. Rebah gilir punya. Tujuan tujuan. Rebah kau ni ada tujuan. Orang pun ada tujuan punya. Harum ni lagi tu kan, campur kecik. Anak ni buat cikin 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 ni buat apa ni? Battle but you kayak. We want a long job on the road. Lalu kuda lah, lalu kuda lah, lalu untuk duduk. Orang jalan ada kamar baju itu. Jadi orang itu lucu ke? Jadi lucu ke? Jadi orang itu lucu ke? Cukup banyak kalau, cukup banyak kalau belum lucu ke? Belum talak aja.
Gidin rubaları. Emine doğru. Udine uttunuzun ayı. Nu cod udu eu mai corol. Da, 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 da. Ce da, ce da, la arroz de amburi. Come on, come on. More, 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 more. More, more. All right.